Adno atau lebih dikenali sebagai Encik Kasim. Di sebelah pagi, Encik Kasim akan menjual ikan di kawasan perumahannya. Dengan bermodalkan motor dua roda ini, Encik Kasim telah membuat dua perniagaan dalam sehari. Beliau sering menjadi tempat pemiutang bagi mereka yang ingin membeli secara hutang. Pada sebelah petang, Encik Kasim akan membuat jualan rojak. Perniagaan ini terhasil kerana isterinya yang meminati rojak mama. Encik Kasim telah menjual rojak di sekitar kawasan kilang yang berdekatan dengan rumahnya. Selama 3 tahun, Encik Kasim telah menjalankan 2 perniagaan dalam sehari. Pada tahun 1993, Encik Kasim telah mengeluarkan modal untuk menaik taraf pengangkutan perniagaannya sehingga tahun 1998. Encik Kasim menggunakan motor roda 3 untuk menjual rojak dan juga cendol. Beliau mula untuk fokus pada perniagaan rojak sahaja kerana permintaan pelanggan yang tinggi. Selama 5 tahun, Encik Kasim telah menjalankan perniagaan cendol dan juga rojak dengan menggunakan motor roda 3. Pada tahun 1998, Encik Kasim telah dibantu oleh isterinya untuk perniagaan ini. Beliau menaik taraf lagi pengangkutan perniagaannya kepada sebuah van. Memandangkan kini rojak dan cendolnya telah dikenali ramai, mereka telah mengenalkan menu baru iaitu mie rebus. Encik Kasim hanya bertapak di satu tempat dan menunggu pelanggan-pelanggannya. Perniagaan ini juga dibantu oleh 2 orang anaknya yang masih kecil. Kini, perniagaan rojak dan cendol mendapat sambutan ramai dari pelbagai golongan. Pada tahun 2000, Encik Kasim telah membeli sebuah lori dan telah memperkenalkan mie goreng mama kepada pelanggan-pelanggannya. Kini tahun 2020, Encik Kasim telah menyebarkan sayapnya dengan menambah cawangan dan membesarkan modal beliau dengan membeli 14 buah lori. Perniagaan cendol dan juga rojak Encik Kasim telah tersebar luas di sekitar kawasan Selayar. Encik Muhammad Noor telah mewariskan perniagaan ini kepada anak-anaknya dan diberi nama sebagai Pandan Cendol. Banyak pembaharuan telah dibuat dari segi bekas makanan dan juga pembaharuan dari segi jual beli di talian online melalui aplikasi Foodpanda. BBS Fasa 2A, Taman Jasa, Taman Amaniah Mulia, Taman Botol, Taman Samudra, Batu Muda, Taman Tasik Sri Gombak, Taman Pelangi, Sungai Kertas, Taman Wilayah, Manjalara Kepung, Al-Amaniah Kepung,
Lorong Rahim Kajai TTDI, Plaza Tol Hospital Sungai Buloh.